kuota bagi mereka yang telah diberikan yang disebut 1,200 orang itu datang daripada yayasan. Dan Tabung Haji selama ini menganggap bahawa itu adalah kuota yang dari yayasan. Jadi walaupun mereka kata mereka nak bayar sendiri untuk buat haji tahun ini, tapi di atas sebab semuanya bermula daripada yayasan, dan kerana yayasan itu sudah di bawah siasatan kerana ada kaitan dengan 1MDB, maka kita terus menyatakan bahawa kita tidak akan meneruskan di atas sebab-sebab tersebut. Satu lagi yang berhormat, kita kena ingat bahawa kuota yang kita bagi kepada yayasan 1MDB itu pun kita dah ambil kuota orang lain. Jadi tidak adil lah kalau kita nak teruskan. Kilo, 5 kilo.